Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, insyaAllah Ustazah Munira akan mengajar pendidikan Islam dengan tajuk Perkenankan Doaku Tahun 2. Perhati dan fikirkan. Ya Allah, rahmatilah kami, ibu bapa dan guru-guru kami. Kurniakan kami ilmu yang bermanfaat, amalan yang diterima dan kejayaan di dunia dan di akhirat. Pernah tak anak-anak melihat situasi ini? Ya, ini biasa dibaca ketika dalam perhimpunan. Bukan itu sahaja, doa boleh sahaja di mana-mana. Misalnya, doa sebelum masuk tandas, doa belajar, doa ketika menaiki kenderaan, doa makan dan sebagainya. Pernah tak anak-anak mendengar kisah doa orang yang bertaubat dimakbulkan oleh Allah? Dikisahkan pada zaman Nabi Musa AS, kaum Bani Israel pernah ditimpa musim kemarau yang panjang. Lalu, mereka berkumpul menemui Nabi Musa AS dan berkata, "Wahai Nabi Musa, tolonglah doakan kami kepada Tuhanmu supaya turunkan hujan untuk kami." Kemudian, Nabi Musa AS bersama 70,000 kaum menuju ke tanah lapang. Nabi Musa pun mula berdoa, "Ya Tuhanku, siramlah kami dengan air hujanmu, taburkanlah kepada kami rahmatmu dan kasihanilah kami." Allah pun menurunkan wahyunya. "Aku tidak pernah merendahkan kedudukanmu di sisiku. Sesungguhnya di sisiku kamu mempunyai kedudukan yang tinggi. Akan tetapi bersama denganmu ada orang yang secara terang-terangan melakukan perbuatan maksiat selama 40 tahun. Engkau panggillah dia keluar, sebab orang itulah penyebab terhalangnya turun hujan untuk kamu semua." Nabi Musa pun berkata kepada kaumnya, "Wahai hamba yang derhaka, secara terang-terangan melakukan dosa selama 40 tahun, engkau keluarlah sebab engkaulah hujan tidak turun." Mendengar seruan Nabi Musa, orang yang derhaka itu serba salah. Di dalam hatinya berkata, "Jika aku keluar, nescaya terbukalah segala kejahatan yang aku lakukan. Akan tetapi, jika aku duduk sahaja, pasti hujan tidak akan turun." Setelah berkata dalam hati, lelaki itu pun sembunyikan kepalanya di sebalik bajunya dan menyesali segala perbuatan yang dilakukan. Lalu berdoa, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku telah derhaka kepadamu lebih 40 tahun. Namun demikian, engkau masih memberi kesempatan kepadaku. Maka aku datang kepadamu dengan ketaatan, maka terimalah taubatku ini." Beberapa saat selepas itu, kelihatan awan yang berkumpalan di langit. Seiring dengan itu, hujan pun turun dengan lebatnya. Melihat keadaan itu, maka Nabi Musa pun berkata, "Wahai Tuanku, mengapa engkau turunkan hujan, sedangkan tidak ada seorang pun yang mengakui dosa yang dilakukan?" Allah berfirman, "Wahai Musa, dulu ketika dia derhaka kepadaku, aku tidak pernah membuka aibnya. Apakah sekarang aku akan membuka aibnya ketika dia telah taat kepadaku?" Ya anak-anak, walaupun orang yang derhaka telah melakukan maksiat selama 40 tahun, namun dengan satu doa taubat ini Allah terima dan makbulkan. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani. Apa maksud doa?
Maksud doa ialah perbuatan memohon sesuatu kepada Allah. Mengapa kita dituntut untuk berdoa? Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita supaya berdoa. Firman-Nya, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Maksudnya, Tuhanmu telah berkata, berdoalah kepadaku, nescaya aku perkenankan. Berikut adalah tata cara berdoa. Cara-cara berdoa, anak-anak nak tahu? Ya, pertama, niatlah ikhlas kerana Allah. Janganlah main-main ketika berdoa. Kedua, berwudu. Sebelum berdoa, sangat diharuskan untuk kita berwudu. Ketiga, hendaklah menghadap kiblat supaya doa yang kita baca diterima oleh Allah. Keempat, menadah tangan. Ya anak-anak, lihatlah gambar ini. Kelihatan dua anak-anak ini membaca doa sebelum makan. Dan apabila tadah tangan, tangannya seiring dengan dada. Ya anak-anak, janganlah meletakkan tangan di atas kaki kerana merendahkan tahap kita meminta doa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kelima, menumpukan perhatian pada doa. Ya anak-anak, lihatlah betapa sedihnya seorang perempuan yang sedang betul-betul meminta sesuatu daripada Allah. Kalau anak-anak nak berjaya, apa salahnya untuk berdoa dengan penuh perhatian, betul tak? Keenam, memulakan memuji Allah. Ya anak-anak, untuk meminta sesuatu daripada Allah, janganlah lupa untuk puji Allah. Sama juga kalau kita meminta daripada ibu bapa sesuatu, ya, pujilah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Itu hanyalah contoh sebagai pembuka doa. Seterusnya, yang ketujuh, selawatlah ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang ke-8, rendahkanlah suara ketika berbicara dengan Allah. Lembutkanlah lidah dan hati kita apabila berdoa. Ya anak-anak, kalau kita tinggikan suara ketika berdoa, agak-agak Allah akan tunaikan doa kita ataupun tidak. Fikirkanlah. Kesembilan, berdoalah dengan penuh keyakinan untuk meminta sesuatu. Tanamkanlah di dalam hati yakin dan percaya bahawa Allah akan makbulkan doa kita. Ke-10, doa dengan tenang dan tertib. Ya anak-anak, seperti dalam gambar, lihatlah pakaian dan tempat apabila ketika berdoa. Ya, pakaian mestilah menutup aurat dan tempat hendaklah bersih supaya kita tenang untuk membaca doa. 11. Ucapkanlah amin selepas berdoa. Ya anak-anak, apakah maksud amin? Amin adalah kabulkanlah ya Allah. Ya anak-anak, mari sama-sama kita amalkan doa ini untuk mendapat kebaikan dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Tuhan kami, berikanlah kami kebaikan hidup di dunia
dan kebaikan hidup di akhirat, dan jagalah kami dari siksaan api neraka. Amin. Ya anak-anak, apakah kepentingan ada berdoa selepas anak-anak melihat apa yang Ustazah ajarkan tadi? Ya, pertamanya mestilah supaya Allah memperkenankan permintaan yang kita minta. Yang kedua, memupuk pribadi yang menjaga kebersihan dan kesucian diri. Jika kita pakai pakaian bersih, duduk di tempat yang bersih dan juga berwuduk. Ketiga, membentuk sikap berusaha dengan bersungguh-sungguh apabila kita berdoa dengan penuh yakin dan percaya bahawa Allah akan tunaikan permintaan dan makbulkan doa kita. Di samping dengan berdoa, kita haruslah berusaha dan tidak lalai serta lega. Okey anak-anak, selamat beramal dan amalkan doa untuk mendapat kebaikan dunia dan akhirat. Jangan lupa. Sekian, terima kasih.